yang diketuai oleh Ketua Pembangkang Afif Haikal yang diketuai oleh Ketua Pembangkang Nur Iz Aina bin Muhammad Arpandi dan juga yang berhormat Timbalan Ketua Pembangkang Afif Haikal bin Ahmad Zainal so, seterusnya daripada UMA yang terdiri daripada Yang Berhormat Ahli Kerajaan Muhammad Amirul Izwan bin Ismail dan juga Yang Berhormat Wib Kerajaan Nur Izzah binti Ahmad dan yang terakhir daripada UITM Puncak Alam A yang diketuai oleh Yang Berhormat Ahli Pembangkang Ahmad Ashraf Fahmi bin Muhammad Zulheri Fahmi dan juga Yang Berhormat WIP Pembangkang Suhairil Arif bin Saiful Idham. Ahli-ahli yang berhormat sekalian uh, sudah. Sedang... saya. Uh, Wib WIP Kerajaan Nur Zannah bukan Nur Izzah. WIP Kerajaan. WIP Kerajaan Nur Zannah, Ahli Kerajaan Muhammad Amirul. Ya, betul. Okey, terima kasih. Uh, okay okey kita lanjutkan kepada pengenalan kepada untuk Juk hakim ketua hakim pada persidangan kali ini akan diketuai oleh Encik Hamizan bin Hamzah daripada USIM dan juga hakim pembantu Muhammad Syahrul Encik Muhammad Syahrul Azwan bin Muhammad Nasri daripada UUM. Tanpa membuang ma eh maafkan saya Baiklah sekiranya ahli Yang Berhormat sudah bersedia persidangan akan dimulakan sekarang usul yang diperdebatkan ialah Dewan ini akan menentukan standar minimum keberhasilan murid dalam PDPR demi merapatkan jurang pencapaian murid di antar bandar dan luar bandar. Tanpa memasak lagi, saya ingin menjemput yang amat berhormat Perdana Menteri untuk membuka konsep perdebatan dipersilakan. Boleh dengar? Okey, jelas. Uh, masa ditetapkan ada tunjuk masa ditetapkan uh, setiap minit saya akan tayang kertas macam saya beritahu tadi dan juga seminit, enam minit dan tujuh minit akan ada bunyi loceng yang saya akan share screen nanti Warga Dewan sekalian, demi memastikan jurang pencapaian murid luar bandar dan bandar dapat diselarikan dan dirapatkan, saya selaku Perdana Menteri suka untuk menggagaskan sebuah usul Dewan ini akan menentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR demi merapatkan jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Sebelum itu, Assalamualaikum dan salam perdebatan. Saya titipkan buat semua perwakilan yang bersidang. Baiklah warga dewan terus bergerak kepada sesi pendefinisian usul frasa demi frasa. Frasa pertama yang akan kita berdebatkan dalam dewan ini ialah standard minimum keberhasilan murid. Baiklah, standard minimum keberhasilan murid ini dapat diselarikan dalam konteks pembelajaran masa kini iaitu pentaksiran berasaskan sekolah. Bagi memastikan kelicinan pelaksanaan pentaksiran berasaskan sekolah, guru seharusnya menggunakan sebuah dokumen standard kurikulum yang mengandungi perkara-perkara yang patut dipelajari serta objektifnya nanti akan dicapai menerusi proses pengajaran dan pembelajaran. Seterusnya, dokumen standar prestasi ini adalah rujukan utama yang digunakan untuk mentaksir secara berterusan murid-murid di sekolah meskipun dalam konteks PDPR. Baiklah, frasa kedua PDPR. Pengajaran dan pembelajaran di rumah ini telah pun berlangsung yang mana manual atau cara pelaksanaannya Menurut Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri, ia telah pun gariskan beberapa corak pelaksanaan iaitu atas talian, offside mahu pun luar talian warga dewan. Jadi, dikala kita berbincang tentang konteks perdebatan mengenai standard minimum dalam PDPR, standard yang kami kerajaan ingin cadangkan adalah kita rujuk balik standard minimum yang kita asingkan kepada KSSR sejak daripada tahap satu, kita letakkan standard minimum untuk mereka mencapai tiga aspek yang pertama iaitu 3M. Kemahiran membaca, menulis dan mengira. Malahan, kepada sekolah menengah, kita fokuskan menerusi kurikulum standard sekolah menengah dengan meletakkan 60% daripada mereka untuk lulus dalam subjek-subjek teras. Hal ini berbeza dengan standard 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 keberhasilan murid sedia ada yang sebelum ini memfokuskan kepada 80% dalam subjek teras seperti matematik dan sebagainya. Jadi standard minimum yang telah pun dibagikan kepada sekolah rendah dan sekolah menengah ini yang akan kita fokuskan dalam Dewan Perdebatan. Baiklah, frasa kedua jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Menurut Kementerian Pembangunan Luar Bandar, pada hari ini Ketua Pengarah Pembelajaran Datuk Dr. Habibah Abdul Rahim turut telah meletakkan sasaran Kementerian Pendidikan Malaysia untuk merapatkan jurang pencapaian pendidikan murid telah pun telah pun diganggu akibat daripada pandemik kerana masalah-masalah jurang pendidikan ini semakin melebar. Contohnya menerusi akses serta peranti sahaja kira-kira 1.85 juta atau 37% daripada pelajar di seluruh negara tidak mempunyai sebarang peranti sekaligus menyukarkan mereka melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah secara dalam talian. Jadi, dalam konteks perdebatan antara jurang pencapaian yang akan kita ukur adalah jurang dari aspek akses peranti serta fasiliti sebab kita berdebat tentang konteks standard minimum dalam PdPR. Maka, sebelum bergerak lagi, ya. Satu yang berhormat, yang berhormat soalan pertama Apakah standard, standard, minimum sedia ada kita ada sekarang Kedua, adakah keberhasilan murid ini kita ukur hanya apabila mereka lulus subjek teras? Yang berhormat sebab itulah dengar baik-baik Dalam uh, tadi saya telah katakan Standard sedia ada bagi kurikulum standard sekolah menengah adalah 80% subjek perlu lulus dalam subjek teras. Tetapi kami mengurangkan kepada 60% lulus dari subjek teras yang kita akan fokuskan pembelajaran dalam PDPR. Dan kepada kurikulum standard sekolah rendah, sebelum ini mereka hanya mensasarkan untuk mereka, untuk ditaksir menerusi aplikasi menerusi band-band seperti paling minimum perlu mencapai band 5 namun kami turunkan perlu untuk kita fokuskan perkara paling asas iaitu standard 3M menulis mengira dan membaca baiklah tanpa buang masa pergi lihat kepada konsep kami di perwakilan kerajaan pembuka yang mana kami sebenarnya akan menentukan standard minimum yang minimum ini bagi memastikan kita dapat merapatkan jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar melihatkan kepada rasional keperluan itu untuk kita menentukan standard minimum keberhasilan ini kerana hari ini pihak perwakilan kerajaan pembuka bukan kita tentukan sahaja namun hasil daripada menentukan standard minimum itu akan ada tindakan susulan bagi memastikan pelajar luar bandar dan bandar hari ini sama-sama bersasarkan ke dapat memenuhi sasaran Kementerian Pendidikan Malaysia dengan matlamat kami untuk mencapai equity dalam pendidikan. Maka tanpa buang masa hujah pertama saya mengapa kita perlu untuk meletakkan standar minimum adalah untuk mengelakkan putaran ganas kemiskinan. Seperti yang kita sedia tahu pada hari ini terdapat ramai sebanyak sepuluh ribu orang dewasa di negeri Sabah dan Sarawak tidak menguasai tidak menguasai kemahiran asas seperti membaca, menulis dan mengira. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Kebajuan Masyarakat, Datuk Dr. Muhammad Yasin Bidin telah pun berkata, pendidikan literasi yang tidak berfokus, yang mana tidak pernah mensasarkan standard minimum dalam pembelajaran mereka menyebabkan akhirnya anak-anak luar bandar ini juga akhirnya tidak dapat difokuskan apa yang perlu mereka belajar. Tambahan dalam konteks PDPR, mereka ramainya tidak mempunyai akses dan fasiliti. Disebabkan itu, standard standard minimum ini sendiri pun tidak dapat dicapai kerana standard minimum yang terlampau jauh seperti Satu. seperti lulus dalam band empat dan sebagainya. Oleh hal yang demikian, bagi mengelakkan ramai generasi buta huruf serta putaran ganas kemiskinan, perkara ini perlu dilakukan. Hujah kedua iaitu berkenaan dengan subjek lulus bagi kurikulum standard sekolah menengah hal ini kerana jurang pencapaian pendidikan seperti isu lost generation dengan izin tuan yang dipertua. Isu ini membimbangkan kerana menurut kajian tabung kanak-kanak pertubuhan bangsa bangsa bersatu, kumpulan B40 yang tinggal di kawasan luar bandar telah pun didapati 6 daripada 10 murid hilang motivasi untuk mengikuti PDPR kerana keber standard minimum yang terlampau tinggi diletakkan sehingga mereka sendiri tidak mampu. Sedangkan menurut Pusat Kajian Pendidikan dan Kesejahteraan Komuniti, hari ini masalah-masalah yang berpunca daripada lesu upaya dan sebagainya berlaku berpunca daripada standard minimum yang tidak pernah memfokuskan sebenarnya apa yang perlu mereka capai dalam keadaan minimum. Sebab itu dan dewan perdebatan untuk memastikan equity dalam pendidikan dapat dicapai kita perlu meletakkan standard minimum dengan menguasai 3M bagi sekolah rendah dan 60% lulus bagi sekolah menengah mohon untuk terus mencadang assalamualaikum waalaikumsalam terima kasih uh, diucapkan kepada yang amat berhormat Perdana Menteri sekarang dijemput yang berhormat ketua pembangkang untuk membidas dan menyampaikan hujah bagi membangkang usul ini. Dipersilakan. Cubaan suara boleh dengar? Okey jelas. Jelas, okey. <tuh> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua, Barisan Kerajaan Buka dan Tutup, Barisan Pembangkang Buka dan Tutup serta sidang hadirin sekalian. Baiklah, respon terus kepada permasalahan dalam Kerajaan Buka yang saya kira cukup-cukup bermasalah dalam Dewan Perdebatan pada hari ini. Sebab daripada awal bangkitnya Perdana Menteri sehingga duduknya Perdana Menteri mereka tidak cerita pun apakah standard minimum keberhasilan yang mereka letakkan ini mampu menjadikan keberhasilan keberhasilan murid dalam PDPR untuk merapatkan jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Sebab apa? Daripada bukaan konsep Perdana Menteri yang mereka letakkan. Katanya untuk kita letakkan standard minimum keberhasilan murid bagi sekolah rendah dan sekolah menengah yang mana sekolah rendah merujuk kepada 3M dan sekolah menengah kita letakkan 60% daripada 80% untuk lulus dalam subjek terus. Bukanlah keadaan keterdesakan untuk kita letakkan standard minimum keberhasilan murid. Sebab apa? Pelbagai masalah lagi yang kita boleh lihat Mengapa jurang pencapaian murid Bandar dan luar bandar ini berlaku Dan bukannya dengan keadaan kita tentukan standar minimum keberhasilan murid dalam PDPR ini Mampu merapatkan jurang pencapaian murid dan bandar Dan luar bandar. Maka saya boleh kira Konsep mereka letakkan ini patut kita pinggirkan Saja dalam diaw perdebatan. Tapi Kita lihat kepada isu yang mereka letakkan Saya terima sahaja dan ingin Membahaskan dalam diaw perdebatan pada hari. Pertama Sekali, ujah mereka, mereka katakan Untuk mengelakkan putaran ganas kemiskinan Namun demikian, mereka tidak letak kan cadangan apakah kalau kita nak letak mengelakkan putaran ganas kemiskinan ni apakah cadangan lain yang mereka patut sasarkan tapi mereka hanya katakan kita sasarkan letakkan standard minimum untuk selesaikan dan mengelakkan putaran ganas kemiskinan. Tapi sebenarnya faktor-faktor kemiskinan ini adalah berlaku disebabkan oleh ekonomi mereka sendiri daripada pelajar luar bandar dan luar bandar yang menghadapi jurang perbezaan yang berbeza menunjukkan mengapa ia adalah menunjukkan mengapa ia mempunyai ruang jurang daripada luar bandar dan bandar dan menyebabkan tidak keberhasilan murid dalam PDPR. Yang kedua, mereka letakkan subjek lulus sekolah menengah. Mereka ingin kata, oh kita tak nak ada lost generation. Sebab apa mereka hilang motivasi untuk mengikuti PDPR. Sebenarnya mereka tidak menganalisis apakah masalah utama sebenarnya yang menyebabkan mereka ni hilang motivasi atau menyebabkan mereka ini lost generation dengan izin tuan yang berdiri pertua. Sebab itu mereka, saya boleh katakan mereka sebenarnya tidak faham akan usul. Sebab apa hari ini kita nak kata keberhasilan murid untuk merapatkan jurang pendapat jurang uh, pencapaian murid bandar dan luar bandar. Tapi hari ini saya sebagai pembangkang buka yang tampil lebih murni hari ini, saya akan analisis masalah utama sebab keberhasilan murid dalam PDPR ini tidak tercapai dengan bukan kita menentukan standard minimum. Dan dan dengan cara ini, saya akan menceritakan mekanisme lain untuk kita tentukan keberhasilan murid dalam PDPR dengan bukan cara kita tidak menentukan standard minimum. Dengan kes kami, ketidakperluan untuk kita tentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR. Baiklah, hujah pertama saya dalam... Satu yang hormat adalah masalah ataupun sebab kenapa perkara ini berlaku. Pertama sekali kita lihat keupayaan tahap pendidikan pelajar yang berbeza pada murid bandar dan luar bandar. Sebab apa masalah ini berlaku, mereka adalah mengalami masalah kemiskinan. Sebab apa bila kita tinjau dengan lebih teliti, ramai penduduk di kawasan luar bandar ini berorientasikan ke kegiatan ekonomi yang lebih rendah ataupun primer berbanding dengan kawasan bandar. Sebab itulah mereka mempunyai kebelakang pendidikan mereka. Sebab apa mereka kurangnya uh, Uh, kurangnya pendedahan kepada pendidikan Ataupun tiada peranti rangkaian internet yang lemah Sebagainya, ini masalah utama untuk kita Lihat dalam uh, konteks ketika ya, ya pembelajaran atas talian. Ini yang gagal ditunjukkan uh, oleh pihak kerajaan. Yang kedua adalah masalah kesukaran saluran teknologi. Apa yang dia uh, apa yang dikatakan adalah pelbagai halangan yang wujud dalam jurang teknologi. Sebab apa? Kita boleh lihat dalam murid bandar dan luar bandar. Sebab itulah ada jurang yang besar. Sebab itulah keberhasilan murid itu tidak tercapai dalam PDPR. Sebab apa? Murid bandar mempunyai uh, saluran teknologi yang lebih luas rangkaian internet yang lebih laju, lebih luas berbanding di kawasan luar bandar. Yang mana rata-rata sekolahnya adalah di kawasan pedalaman dan ataupun rata-ratanya adalah di kawasan yang tidak mempunyai rangkaian internet. Ini adalah masalah utama dan sebab itulah kita tidak perlu letakkan standard minimum untuk menghasilkan keberhasilan murid. Sebab apa kita perlu selesaikan masalah-masalah yang di, yang saya kemukakan ini barulah kita akan mendapat keberhasilan murid. Sebab itu cadangan mekanisme kami di meja perwakilan keraja, uh, perwakilan pembangkang. Saya letakkan satu mekanisme kolaborasi, uh, kolaborasi di mana kita akan berkolaborasi dengan Kementerian Luar Bandar dan juga Kementerian Teknologi Inovasi dan Sains. Di mana kita akan mem, Uh, meluaskan lagi rangkaian internet dan juga rangkaian telco di kawasan-kawasan pedalaman khususnya di Sabah dan Sarawak. Sebab apa? Mereka inilah yang mempunyai masalah di ketinggalan dalam pendidikan Se uh, keutamaannya kepada PDPR di mana uh, kita boleh lihat. Bagaimana pada um, akhbar uh, lalu penuntut Universiti Malaysia Sabah iaitu Viviyona Musibin yang terpaksa memanjat pokok di kampungnya di Sabah demi mendapatkan talian internet. Ini Saya adalah benar. masalah utama, uh, ini masalah utama. Contoh kepada masalah kemiskinan dan juga masalah yang telah saya kemukakan sebab itulah kita ingin selesaikan masalah ini dengan saya cadangkan untuk kita bekerjasama dengan kementerian-kementerian ini untuk kita selesaikan dengan keadaan kita selesaikan masalah ini kita tidak perlu pun untuk Uh, meletakkan standard minimum. Sebab apa? Mereka boleh mendapatkan pendidikan yang sama, boleh meletakkan standard minimum yang sedia ada iaitu 80% dan juga tiga, uh, 80% Samping pada memat. sekolah menengah dan juga sekolah rendah. Di mana kedua-dua ini adalah memberi uh, memberi pendedahan dan juga uh, memberi pendedahan ataupun kesama, uh, kesamaratan kepada uh, keadilan kepada pelajar-pelajar di luar bandar dan bandar. Sebab itu ini adalah masa, ini adalah mekanisme utama untuk kita selesaikan dulu masalah yang ada di luar bandar dengan kita cadangkan dengan saya cadangkan dengan perkara ini agar ia dapat selesaikan dan juga keberhasilan murid dalam PDPR agar mereka tidak tercicir seperti mana kerajaan buka telah bawakan oh mereka tanah ada lost generation untuk kita tidak tercicir ini adalah perkara penting untuk kita lihat dalam dia perdebatan pada hari ini sebab itu dengan keadaan kita tidak perlu letakkan standard minimum dan kita cadangkan untuk kita letakkan mekanisme yang kami bawakan ini dan juga mekanisme yang uh, sahabat saya akan bawakan sebentar tadi Bawakan nanti adalah cara utama Untuk keberhasilan murid dalam PDPR Dan bukan dengan cara kita letakkan Standard minimum ini Maka rangkumannya daripada apa yang saya terangkan tadi Kami menceritakan dengan lebih teliti Apakah masalah utama yang ada dalam jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar yang bukan yang tidak diceritakan oleh pihak kerajaan sebab apa mereka tidak menganalisis apakah masalah utama jurang ini berlaku dalam PDPR namun demikian saya ceritakan masalah kenapa jurang ini berlaku dengan keadaan saya letakkan mekanisme supaya standard minimum ini tidak perlu pun diletakkan ataupun tidak perlu pun dicadangkan sebab kita boleh mendapat pencapaian ataupun jurang pencapaian antara murid bandar dan luar bandar itu boleh dirapatkan dengan cara kita tidak perlu pun untuk menentukan standard minimum sebab apa? Mereka pun mempunyai kemahiran ataupun pendidikan sendiri namun kita pula lebih uh, bertumpukan kepada murid luar bandar Sekian, mohon untuk terus membangkang Assalamualaikum Terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang Sekarang dijemput pula Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri Untuk menyokong usul perdebatan. Dipersilakan Timbalan Perdana Menteri Nah, Dengan suara saya. Okey, teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat kesemuanya. Saya selaku yang kedua daripada Kerajaan Pembuka, seperti biasa menyokong sepenuhnya gagasan usul Dewan ini akan menentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR bagi merapatkan jurang pelajar bandar dan luar bandar. Jadi tanpa membangun bahasa kita terus bergerak kepada penilaian konsep dan pertikaian yang berlaku di yang dibangkitkan oleh pembangkang pembuka sebentar tadi. Apa yang saya boleh sifatkan pembangkang pembuka sebentar tadi sebenarnya mereka ini tidak pernah pun memahami serta mencatat dengan baik apakah usul ataupun cadangan yang dibincangkan oleh perwakilan kerajaan pembuka. Di saat pendefinisian kami sudah tetapkan tak kala kita pada hari ini menentukan standar minimum keberhasilan murid kita juga pada masa yang sama menjalankan tindakan susulan kita meningkatkan fasiliti capaian internet dan sebagainya dan di akhirnya bolehlah bersama-sama untuk kita capai target ataupun mencapai matlamat dalam perdebatan iaitu merapatkan jurang pelajar bandar dan luar bandar disebabkan ketidakfahaman inilah bangkitlah pertikaian-pertikaian yang, yang tak wajar tiba-tiba lah hujah nak bercerita mengenai masalah ya fasiliti, masalah akses, jalankan alternatif Bila, dan sebagainya. Saya kira sebenarnya perkara yang dibincangkan oleh perwakilan pembangkang sebenarnya beralih hujah kepada perwakilan kerajaan. Ya, kami dapat naf tak dapat nafikan, memang kita ada masalah akses tuan yang dipertual. Namun tindakan dan mekanisme perwakilan kerajaan bertindak sebagai tak serampang dua saya. mata. Dalam masa kita menjalankan Betul. menentukan standard minimum keberhasilan murid bagi mencapai merapatkan bagi mencapai matlamat untuk merapatkan jurang kita juga menjalankan tindakan susulan. Itulah sepatutnya perwakilan pembangkang perlu faham. Namun asyik bercerita mengenai prospek yang tidak ada kaitan prospek yang tidak boleh untuk dibawa ke tengah-tengah perdebatan sekiranya maker ini tidak pun mencatat dengan baik apakah pembangkang kerajaan pembuka cuba bawakan Ia satu celahan Yang Muhammad nak tanya macam mana apabila kita letakkan standard minimum pelajar pandai 3M dapat selesaikan isu peranti Yang Muhammad janganlah cakap macam tu saya tak cakap pun mekanisme ni satu kalau kita menentukan standard minimum tiba-tiba ada dapat peranti bukan Yang Muhammad saya cerita pada dan ni dalam proses kita menentukan standard minimum kebasilan murid, kita nak pelajar ni rapat jurang bandar dan luar bandar, kita pun menjalankan satu mekanisme tambahan berdasarkan mekanisme kami jalankan iaitu dengan meningkatkan fasiliti, capaian internet dan sebagainya bagi memperoleh, bagi mempercepatkan dan memaksimalkan keboleh, keboleh upayaan untuk mencapai matlamat ini warga Dewan. Itulah mekanisme kerajaan yang anda perlu faham. Jadi kita balik pandang pula kepada perwakilan kerajaan pembuka yang mana hujah kedua yang saya akan ceritakan kepada anda bagaimana pada hari ini dengan kita menjalankan mekanisme ini kita dapat meningkatkan kesedaran pemegang taruh untuk selesaikan akses luar bandar dan bandar. Sebab apa warga Dewan? Dahulu kalaulah kita tak ada akses mereka ini terlampau lah tidak melihatkan masalah-masalah individu dan pelajar yang terkesan warga Dewan yang bersidang. Ya saya tak dapat nafikan kita ada inisiatif namun inisiatif itu hanyalah inisiatif yang disebabkan keperluan namun bukanlah satu bentuk kehendak yang perlu untuk diselesaikan semasa itu warga Dewan Berbeza dengan keadaan kerajaan sekarang, kita nak letakkan satu standard minimum warga dewan yang bersidang. Dalam hujah ini, apakah pemegang taruh yang saya bicarakan? Pertama, dari sudut kerajaan, dan yang kedua akan saya tunjukkan dari sudut ibu bapa warga dewa yang bersidang. Kerajaan saya tunjukkan kepada anda pada tahun 20, pada 25 April laporan menyebut 13,000 komputer riba telah diedarkan oleh syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan kepada pejabat pendidikan daerah di beberapa negeri dan lebih 1000 pelajar telah pun terima peranti mereka. Ya, yeah, saya setuju ada fasiliti ataupun bantuan yang diberikan. Namun, perkara ini tidak cukup disebabkan menurut daripada laporan Jabatan Perangkaan bulan ini, peratusan isi rumah yang memerlukan akses peranti digital telah pun meningkat daripada tujuh puluh tujuh enam peratus pada tahun ini yang mana sebelum ini hanyalah tujuh satu tiga peratus. Desakan menunjukkan sekarang kita memerlukan akses pendidikan yang tinggi tetapi mekanisme masih sama. Justru disebabkan itulah kalaulah kita meningkatkan kalaulah pada hari ini kita meletakkan satu satu standard minimum kebahasilan murid, mereka ini tiada pilihan. Mereka ini perlu untuk menjalankan satu inisiatif bagi pelajar ini dapat mencapai sekurang-kurangnya standard minimum tersebut. Itu untuk kayu ukur pertama, pemegang taruh pertama. Pemegang taruh kedua iaitu ibu bapa warga dewan. Menurut pakar pendidik pusat kajian pendidikan dan kesejahteraan komuniti Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia, Datuk Dr. Anwar Ahmad. Beliau berkata, ibu bapa sepatutnya memberi saranan kepada anak-anak mereka untuk Saranan daripada ibu bapa perlu menggalakkan anak mereka untuk menyertai PDPR warga dewan. Dan menurut kajian berimpak tinggi terhadap 300 responden di beberapa pedalaman rata-rata mengatakan bagaimana pelajar-pelajar pada hari ini kebanyakannya tidak mahu masuk ke kelas PDPR ini disebabkan tiada fasiliti warga dewan yang bersidang. Di akhirnya ibu bapa mereka menggalakkan anak mereka untuk kerja sajalah yang berhormat tak payah masuk kelas sebab fasiliti pun tak ada. Jadi bagaimana kepada ini kalau kita menetapkan satu standard minimum dan juga satu fasiliti, satu mekanisme meningkatkan fasiliti makna kata pada hari ini ibu bapa terus ibu bapa akan menggalakkan anak mereka untuk memasuki PDPR tuan yang dipertuan sebab pada hari ini sudah pun ada standard minimum kebahasilan itu yang pertama yang kedua tidak ada masalah kekangan sebab kita berjaya untuk meningkatkan keperluan dan kehendak yang mereka perlukan dalam PDPR ini warga Dewan yang bersidang justru inilah dua prospek saya tunjukkan kepada anda bagaimana kalau pada hari ini kerajaan ada inisiatif tapi mereka perlu tingkatkan lagi untuk mencapai sekurang-kurangnya keberhasilan murid itu sendiri standard minimum yang ditetapkan dan yang kedua bagaimana pada hari ini ibu bapa perlu mengungkap perspektif mereka anak mereka ini tidak mampu disebabkan tak ada fasiliti tetapi sekarang kita sudah ada fasiliti warga dewa yang bersidang itulah perwakilan kerajaan yang bawakan dan akhirnya menjawab kepada tuntutan usul perdebatan dan bertepatan dengan usul perdebatan kita pada ini untuk untuk bercerita mengenai Dewan ini akan menentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR bagi merapatkan jurang bandar dan luar bandar. Mohon untuk terus mencadang. Sekian terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Pencadangan ini diteruskan pula dengan bangkangan daripada Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Isu yang dibincangkan ini berlaku di dunia nyata. Konteks perdebatan adalah nasib pelajar-pelajar di Malaysia. Kerajaan hari ini cukup optimistik. Kata mereka mereka cakna dengan kondisi masyarakat bandar dan luar bandar. Ironinya, mereka jugalah pihak yang sama yang ingin meletakkan standard minimum keberhasilan murid, menambah beban dan konflik sedia ada yang dipikul oleh masyarakat luar bandar. Maka hari ini, bagaimana kami sebagai rakyat ingin meletakkan kepercayaan dan harapan masa depan pendidikan kami di bahu kerajaan. Terima kasih tuan yang dipertua blok kerajaan pembuka, penutup, pembangkang pembuka, penutup, penutup seterusnya, sidang dewan sekalian. Usul kita pada hari ini dewan ini akan menentukan standard minimum minimum keberhasilan Murid dalam PDPR demi merapatkan jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Maka untuk mudahkannya saya akan jawab persoalan paling besar pada hari ini iaitu mengapa kita tidak perlu menentukan standard minimum keberhasilan murid demi merapatkan jurang pencapaian murid melihatkan kondisi semasa dan mengapa kerajaan pada hari ini tidak rasional dalam membuktikan keberkesanan menentukan standard standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR dalam merapatkan jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Tanpa melahirkan angka basa, kita pergi kepada kerajaan buka. Bangkit yang kedua sebentar tadi, baru saja sebentar tadi, mengatakan bahawa uh, mereka akan menjalankan tindakan susulan. Bermakna yang memuat pada hari ini tidak bertanding pada usul kerana yang meningkatkan, uh, yang mengurangkan jurang pendidikan itu bukanlah uh, standar minimum, sebaliknya uh, tindakan susulan. Bermakna yang memuat sebenarnya tak faham apa yang yang memuat sendiri bentangkan. Kemudian yang memuat berkata tentang meningkatkan Kesedaran pemegang taruh. Bagaimana kita ingin meningkatkan kesedaran pemegang taruh melalui meletakkan standar minimum? Sepatutnya, kalau kita ingin meningkatkan kesedaran pemegang taruh, inisiatif yang lebih baik perlu diambil. Contoh. Kalau kita nak uh, tingkatkan fasiliti di peringkat uh, kawasan perkampungan bukannya kita letakkan standard minimum pembelajaran tetapi kita buka tender penaik taraf penaik tarafan sebagai contoh uh, kita buka kepada mana-mana syarikat yang ingin menaik taraf uh, kemudahan di kawasan luar bandar dengan mengurangkan Itulah. 15% cukai di kawasan tersebut ataupun yang kedua kita buat pengagihan secara berkara. baru barulah masalah ini dapat diselesaikan dan bukan yang apa yang kerajaan katakan sebentar tadi kemudian yang Muhammad mengkritik tentang uh, ibu bapa mana kerana tiada fasiliti maka mereka ni tidak boleh menjalankan pembelajaran. Yang berhormat, kita yang berhormat kata standard minimum ni keberhasilan murid. Kalau kita bercerita tentang fasiliti bermakna usul kita hari ini meningkatkan fasiliti mengurangkan pencapaian eh mengurangkan jurang pencapaian bandar dan luar bandar. Bukannya standard minimum keberhasilan murid seperti yang disebutkan di dalam usul. Maka kita tak perlu letakkan standard minimum untuk mencapai matlamat yang ditetapkan di dalam usul. Ha, sebelum saya teruskan kepada ketua makan, dipersilakan ke satu. Yang berhormat, eksklusifnya ada standard minimum supaya kita boleh ukur sebagai indikator sama ada murid itu sudah mencapai atau belum. Kalau tak, macam mana kita nak pastikan jurang pencapaian boleh dikecilkan? Okey, baik. Yang berhormat. Yang berhormat kata kita nak letak standard minimum kan, kita nak kecilkan jurang tersebut, katakanlah kita letakkan standard minimum 60% tetapi 50% itu pelajar bandar 10% itu luar bandar, maknanya tak ada beza pun dengan 80% 60% bandar, 20% luar bandar, tidak ada beza, jurang itu masih jauh dan tidak menjawab persoalan yang ditetapkan pada usul ha, jadi saya menjawab secara tidak langsung apa yang dikemukakan oleh Ketua Peman uh, Perdana Menteri sebentar tadi jadi seterusnya kita lihat kepada apa yang mereka bawakan mereka bawakan bahawa akses peranti dan fasiliti adakah bila kita dapat peranti, keberhasilan murid meningkat. Kita, saya bagi perbandingan komparatif yang lebih jelas supaya kita lebih nampak. Kita lihat di negara Amerika Syarikat, fasiliti mereka jauh lagi bagus. Kita lihat di negara Finland, fasiliti mereka jauh terkebelakang. Tetapi keberhasilan murid itu lebih baik di negara Finland. Bermakna, Makna, kalau pun kita berikan akses peranti dan fasiliti, tidak menjamin kepada keberkesanan pendidikan. Menurut Kertas Penyelidikan Universiti Malaya pada tahun 2021, kurikulum yang tidak efektif dan berstruktur merupakan punca utama ketidakberhasilan pendidikan. Selanjutnya saya akan bergerak kepada hujah-hujah kami di perwakilan pembangkang. Hujah saya yang pertama di bawah kata kunci perbezaan persekitaran pembelajaran Muhammad. bandar dan luar bandar. Yang Muhammad kalau kita lihat pada hari ini sangat berbeza persekitaran bandar dengan luar bandar seolah-olah kerajaan pada hari ini nak meletakkan standard minimum jika saya buka kedai runcit di kawasan kampung saya kena ada eskalator macam mana sama dengan kawasan bandar ini tidak relevan kerana melihatkan keperluan di kawasan-kawasan tersebut dan persekitaran di kawasan tersebut maka saya bawa yang alternatif yang lebih baik daripada pihak kerajaan. Iaitu apa kata kita buat satu kurikulum yang lebih mesra sosio persekitaran. Satu, kita bahagikan kepada bandar. Ha, banyaknya kawasan bandar ni kita lebih mengutamakan orientasi digital. Kedua, kepada SBP, sekolah-sekolah yang berprestasi tinggi dan sebagainya. Kita utamakan penekanan aspek intelektual dan pengetahuan. Dan kawasan-kawasan kampung, kita utamakan orientasi sosial, interaksi bersemuka yang sedang berlaku sekarang. Maka Uh, dapat dirumuskan bahawa hujah di, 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 di perwakilan pembangkang pada hari ini adalah lebih relevan untuk dilaksanakan daripada apa yang dikemukakan oleh pihak kerajaan. Seterusnya adalah hujah saya yang kedua di bawah kata kunci kesenjangan ekonomi sehari-hidup bandar dan luar bandar. Dalam satu penyelidikan yang dilakukan, 81.5% malah pada ketika pandemik ini lebih 600,000 uh, masyarakat di rakyat di Malaysia tergelincir daripada M40 kepada B40. Bagaimana dengan jurang ekonomi sedia ada, uh, kita nak melaksanakan satu standard minimum sedangkan ketidak sama rataan itu wujud. Maka, tidak menyokong ketidak kesama rataan yang berlaku dalam pendidikan semasa. Menunjukkan ketidakperluan dan ketidak sediaan semasa untuk kita letakkan standard minimum. Seolah-olah kita nak bandingkan uh, kereta dengan basikal. Tiba-tiba kita nak letak standard minimum dalam dalam 100 meter kena capai 5 saat. Mana boleh ya Muhammad? Kalau basikal itu dan kereta itu adalah di dua paras yang berbeza. Bermakna perbandingan yang dikemukakan di pihak kerajaan tidak relevan. Maka kami kemukakan penilaian yang lebih mapan di mana satu kita bahagikan pendidikan setiap ada kepada blok-blok tertentu mengikut sosio ekonomi dan budaya. Yang kedua kita ukur unjuran keperluan setiap blok terhadap sendek penilaian dan yang ketiga kita selaraskan penilaian setiap blok dengan pendidikan yang relevan mengikut sosio budaya dan sosio ekonomi masyarakat setempat. Maka pada hari ini kami telah membuktikan bahawa kami yang paling relevan dalam Dewan Perdebatan kenapa kami membuktikan bahawa yang uh, satu kami membuktikan permasalahan, apa yang berlaku. Yang kedua, kami membezakan persekitaran. Yang ketiga, kami mengemukakan perbezaan dan kesenjangan ekonomi semasa. Dan yang keempat, kami membawa mekanisme yang jauh lebih baik daripada pihak kerajaan. Maka, jika pihak kerajaan sendiri pun seolah-olah telah menolak usul, wajarlah untuk kita seisi dewan menolak usul perdebatan yang kita bawakan pada hari ini. Sekian, terima kasih. Mohon untuk terus membangkang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang Sidang Dewan yang dihormati. Isu perdebatan yang semakin rancak ini akan diteruskan lagi. Saya ingin menjemput Yang Berhormat Ahli Kerajaan daripada Kerajaan Penutup untuk menyampaikan bidasan dan hujah tambahan bagi menyokong usul perdebatan. Cuba suara boleh dengar ke suara saya? Okey jelas. Yes, okay. tuan-tuan dan puan-puan. Tidak ada masalah kalau perwakilan pembangkang hari ini hadir dengan membawa oh banyaknya perbezaan antara mereka yang berada di luar bandar dan berada di bandar Tuan Negeri Petua pun begitu gagalnya mereka untuk membuktikan gagalnya mekanisme cadangan di meja perwakilan kerajaan. Adakah perbezaan-perbezaan inilah yang akan menggagalkan mekanisme untuk meletakkan standard minimum keberhasilan murid? Sebab kita ingin bercerita tentang bagaimana dengan meletakkan standard minimum yang relevant untuk dicapai ini boleh menjadi kayu ukur yang jelas ataupun tidak tuan Di Pertua Bukan sekadar melampirkan keperbezaan-perbezaan ekonomi, sosial dan sebagainya akhirnya menafikan standard minimum ini tidak boleh dan tidak akan berjaya tuan yang dipertua sebab semua orang tahu setiap bandar dan luar bandar memang berbeza kenapa perbezaan ini menyumbang kepada penolakan usul terhadap mekanisme yang kami cadangkan. Itu yang tidak pernah kaitkan dari awal sampai akhir tuan Di Pertua Maka, ayo saya jelaskan kembali apa sebenarnya usul ini mahukan tuan yang dipertua kita berbalik kepada asas debat kenapa pentingnya standard minimum yang tidak pernah dijawab oleh perwakilan pembangkang bercerita tentang sasaran yang jelas bila ada sasaran yang jelas kita akan lebih berusaha untuk mencapai sasaran menjadi penanda aras yang berbahaya tuan yang dipertua dan kita akan menambah baik tindakan kita kalaulah perkara ini tidak dapat dicapai pun begitu masalah kita adalah standard minimum kita terlalu tinggi dan tidak boleh menjadi kayu ukur soalan yang perlu untuk dijawab kenapa penting standard minimum yang relevan untuk dicapai tuan yang dipertua sebab kalaulah selama ini mereka tidak pernah capai bagaimana kita ingin merefleksi diri kita apakah kurang apakah lebih dalam menyelesaikan masalah jurang antara bandar dan dua bandar tuan yang dipertua sebab itu pembuktian di meja perwakilan pembangkang sekadar oh ada saluran teknologi Hatilah, buat kolaborasi dengan agensi tertentu pembangkang pembuka ini tidak pernah pun menafikan pada peringkat pertama kenapa standard minimum ini tidak akan berjaya malah merosakkan terus lompat punca sebenar kalau kami punca sebenar tuan yang dipetua iaitu kemiskinan. Kalau kami setuju banyak saja punca dan standard minimum ini adalah salah satu punca. Selesaikan standard minimum membantu tak untuk merapatkan jurang ini tuan yang dipetua. Membantu. Jadi Adakah anda tidak, adakah hujah anda menafikan mekanisme kita akan membantu untuk merapatkan jurang tersebut tuan yang dipertua? Kalaulah tahap minimum pun tidak relevan untuk dicapai, bagaimana kita nak buat kolaborasi pencapaian terus mencanak naik tuan yang dipertua? Sebab itu, asas yang perlu untuk dipegang oleh perwakilan Pembangkang adalah standard minimum kita sangat tidak relevan untuk menjadi kayu ukur. Sebab itu kami kata menetapkan standard yang baru untuk kita jadikan kayu ukur yang jelas untuk mere merefleksi tindakan kita adakah betul ataupun tidak Tuan yang dipertua. Dan terkejut saya ketua pembangkang tanya apakah keadaan keterdesakan Tuan yang dipertua. 80% yang kita tidak pernah capai mereka tak rasa itu terdesak. Jurang yang semakin melebar ini mereka tak rasa terdesak. Sebab itu timbalan ketua pembangkang hadir dengan membawa perbezaan persekitaran bandar dan luar bandar Tuan yang dipertua dan kesenjangan ekonomi bandar dan luar bandar. Kesenjangan dan jurang ini memang berlaku. Ini yang kita nak selesaikan. Bukan hujahkan status pun begitu mekanisme untuk meletakkan standard minimum yang relevan untuk dicapai tuan di akan menjadi kayu ukur yang lebih relevan untuk kita ukur apakah yang sepatutnya kita lakukan apa yang tidak sepatutnya kita lakukan tuan di pertua kalau faktor-faktor ini sekadar mereka ceritakan bagaimana Hati sumbangan anda menyelesaikan masalah tu jurang-jurang ini tuan di pertua sebab itu hadir perwakilan pembangkang dengan kerajaan penutup dengan re lebih relevan sekiranya dengan lanjutan sekiranya kerajaan Pembuka telah bercerita tentang kebaikan-kebaikan menentukan standard minimum keberhasilan maka kami di perwakilan kerajaan penutup lanjutan kes kami adalah bagaimana dengan kita meletakkan standard minimum keberhasilan pada awalnya ia akan menjadi kayu ukur keberhasilan yang lebih berkualiti untuk standard pendidikan kita yang lebih baik tuan yang dipertua dengan hujah pertama man. menjadi kayu ukur keberhasilan kaedah pendidikan tuan yang dipertua. sebelum saya masuk silakan Ya Muhammad, macam mana kita nak ukur standard minimum uh, kebahasilan mulik kalau kesamarataan itu pun tidak ada. Ini bermakna punya ya, ini boh, tidak man. adil. Itulah status quo semasa Sebab itu kami kata letak standard minimum Kalau mereka capai standard minimum Maka bagus tuan-tuan Kalau mereka tak capai Kita reflect balik Apakah kesalahan-kesalahan kita Betul Bandar dan luar bandar Tidak akan sama Sekurang-kurangnya Kalau mereka tidak capai standard minimum Yang sepatutnya mereka capai Kita tahu apa yang sepatutnya mereka buat Dalam hujah saya tuan Yair Pertua. Standard minimum keberhasilan murid ini Kita boleh katakan sebagai Penanda aras bahaya jadi apabila sesebuah institusi jatuh di bawah paras bahaya akan ada laporan pantauan yang lebih baik tindakan khusus untuk menangani punca kelemahan dan kejatuhan tersebut tuan yang dipertua sebab itu fokus hujah ini dari rekod keberhasilan murid kita dapat untuk refleksi kelemahan kita dalam pelbagai aspek kaedah pedagogi pengajaran medium yang digunakan dan infrastruktur dan kemudahan yang kita sediakan tuan yang dipertua, semua kerisauan dan cabaran di meja perwakilan pembangkang terjawab kalau kita ada standard minimum tuan yang dipertua kerana selama ini kita rasakan ada peningkatan keberhasilan murid luar bandar, kita terus bangga dan rasa oh cukup walaupun peningkatan tersebut tidak pun lepas tahap minimum tuan di petua lagi-lagi standard minimum yang terlalu tinggi tuan di petua disebabkan ada standard minimum lah kita tahu sudut kelemahan kita dari aspek kaedah dan pedagogi tuan di petua contohnya dalam Ringkasan Eksekutif Perlan Transformasi Pendidikan Kementerian Malaysia 2019-2023 bercerita tentang kaedah-kaedah pedagogi ini Tuan Di Pertua hanya dapat kita tahu apabila kita dapat kita dapat mengukur tahap minimum yang sepatutnya mereka lepas namun tidak Tuan Di Pertua. Begitu juga dengan kesesuaian medium yang digunakan dan infrastruktur kemudahan internet dan sebagainya Tuan Di Pertua. Sebab dalam program kelayakan profesional pemimpin kebangsaan NPQEL, pengurusan perancangan pembangunan Siti di, di sekolah Tuan Yang Dipertua Segala ini boleh dicapai Kalau kita tahu standard minimum yang sepatutnya mereka capai Kalau mereka tak capai Kita akan ada laporan Tuan Yang Dipertua Dan hujah ketiga Tuan Yang Dipertua Ada hujah kedua iaitu Lebih menjelaskan perbezaan jurang pendidikan Murid bandar dan luar bandar Sebab apa? Selama ini Kita lihat jurang ini sekadar Beza bandar dan luar bandar Apakah salahnya Kita menyulam jurang ini tuan yang dipertua dengan standard minimum yang sepatutnya mereka capai tuan yang dipertua kalau selama ini mereka capai standard minimum namun jurangnya terlalu tinggi Kalaulah hari ini mereka tidak capai standard minimum, jurangnya kecil. Adakah kita berbangga dengan jurang yang kecil namun tidak melepasi standard minimum? Sebab itu pentingnya standard minimum. Walaupun jurangnya besar, kalau bandar dan luar bandar berjaya untuk melepasi standard minimum, ia menjadi kayu ukur yang lebih jelas terhadap kualiti pendidikan negara kita Tuan YDP. Tidak sewenang-wenangnya jurang itu kita ukur, namun jurang itu melepasi tahap minimum ataupun tidak. Itu yang sepatutnya kita ukur. Mohon dewan untuk terus men mencadang Assalamualaikum. Tim kasih. Tim kasih kepada Yang Berhormat Ahli Kerajaan. Sidangan diteruskan dengan ucapan daripada Yang Berbahagia Ahli Pembangkang. Daripada pembangkang penutup untuk membangkang pihak lawan dipersilakan. Hello, cuba suara dengarkah? Okey, jelas teruskan. Uh, <tuh> Tuan yang Pertuan Dewan, dalam keadaan kita kisah dan meng mengangkat dan merapatkan jurang-jurang mereka yang berada di luar bandar yang selama ini ketinggalan, kita perlu untuk menilai semula sama ada mekanisme yang kita cadangkan ini adalah satu perkara yang relevan ataupun tidak dan sama ada mekanisme cadangan yang mereka bawakan pada hari ini mencapai ataupun tidak matlamat yang mereka tetapkan. Maka sebelum saya bergerak dengan lebih lanjut, suka untuk saya nak bacakan balik usul kita sebab nampak dah bercapah-capah dah bermula daripada pembuka sampai lah penutup. Okey Dewan, Dewan ini akan menentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR demi merapatkan jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar. Sebagai kerajaan pembuka yang baik, apa yang anda sepatutnya lakukan? Anda sepatutnya tunjukkan dahulu apakah itu, apa masalah yang ada iaitu jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar dan bagaimana mekanisme anda iaitu menetapkan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR ini dapat merapatkan jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar. Tetapi masalah terbesar di perwakilan pembuka yang dibawa sampai penutup adalah tidak jelas apa sebenarnya yang mereka nak bincangkan dalam keadaan mereka sendiri yang menggagaskan usul ini. Sebab itu, perkara pertama yang ingin sentuh di pihak kerajaan pembuka iaitu berkenaan isu iaitu berkenaan isu yang mereka bawa. Sedihnya, isu kita adalah jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar tapi isu apa yang mereka bawa isu peranti warga dewan sekalian sebab itu bila kita dengar yang mereka bawa isu peranti dan isu fasiliti akhirnya cadangan mereka oh kita letakkan standard minima 3M sekolah rendah kita letakkan standard minima 60% lulus di sekolah menengah Ha, memang kalau mereka boleh membaca terus dapat peranti. Boleh mengira dapat lagi satu peranti. Mungkin itulah kot saya rasa cadangan perwakilan kerajaan. Sebab perkara ini sangat pelik. Sebab itu bila timbalan perdana menteri saya asak beliau dengan soalan. Saya tanya Datuk, macam mana 3M ni nak selesaikan isu perhati dan fasiliti? Katanya, oh barulah kami akan laksanakan juga cara-cara lain, mekanisme-mekanisme lain. Ha, baru nak terkapai-kapai, nak menampal anda punya konsep. Inilah masalah terbesar di pihak perwakilan pembuka. Masalah yang kedua adalah cadangan mereka sendiri. Cadangan pertama mereka adalah berkenaan 3M. Untuk sekolah rendah, mereka nak letak 3M. Sebelum ini katanya mereka, kita ada band-band tertentu yang perlu dicapai. Ini adalah satu perkara yang sangat menyedihkan sebab takkanlah anda nak letak standard minimum sekolah rendah darjah 1 sampai darjah 6 standard anda hanya 3M sahaja. Takkanlah darjah 6 anda nak letak oh tak apa darjah 6 pun baru asalkan mereka cukup 3M tak pandai tambah darab bahagi pun tak apa kita biarkan saja. Inikah mesej moral anda untuk tingkatkan kualiti pendidikan negara kita? Ini satu perkara yang sangat menyedihkan sama yeah. sekali. Dan kalau anda buat perkara ini pun sebenarnya inilah yang akan lebih melebarkan jurang antara bandar dan luar bandar. Kerana apa? Yang di luar bandar ni ah, tak apalah anak-anak cukup anda semua dapat 3M kita boleh terus ke sekolah menengah. Tapi yang di bandar ni kita sibuk untuk mengejar dengan sekolah-sekolah berprestasi tinggi, kluster dan sebagainya. Inilah keadaan yang akhirnya lebih melebarkan jurang. Mekanisme kedua iaitu KSSR ni 60% sahaja diluluskan. Ini pun saya rasa satu tindakan yang amat menyedihkan. Daripada 80% yang kita ada, yang mana standard-standard inilah yang kita mengejar untuk capai kerana apa? Kita nak tingkat kualiti kita punya pelajar. Kita nak pastikan yang apabila mereka habis sekolah menengah, mereka mencapai perkara ini. Tapi apa tindakan perwakilan kerajaan? Mereka turunkan sampai 60%. Akhirnya, mereka lah sebenarnya yang lebih melebarkan jurang dan melebarkan lagi jurang pendidikan. Sebab itu ada pihak-pihak penutup yang paling saya sedih, mereka bawa tentang standard Ya standard minimum ini jadi kayu ukur berkualiti. Kata mereka dengan ada standard minimum kita boleh ada refleksi. Kemudian sekarang ni kita tak ada refleksi ke yang berhormat. Dengan keadaan sekarang ini refleksi terhadap prestasi murid ini ada saja. perkara ini tidak pernah menjadi isu pun lanjutan bermasalah. Sebelum saya pergi kepada lanjutan di pihak perwakilan pembangkang penutup silakan wakil penutup. Yang Muhammad itu, apakah kayu ukur yang lebih jelas untuk menyelesaikan masalah perbezaan ni? Sebab semua orang tahu ada perbezaan. Cuma dalam apa yang tindakan selanjutnya kita perlu buat, apa cadangan anda untuk ukur keadaan tu? Itulah masalah anda yang berhormat. Anda nak selesaikan masalah peranti. Tapi cadangan anda standard minimum 3M. Itu anda perlu jelaskan dahulu. Baru anda boleh tanya soalan apa mekanisme yang kita nak selesaikan. Pun begitu bagaimana mekanisme ini anda sebagai masalah saya akan tunjukkan dalam lanjutan saya. Di pihak perwakilan pembangkang penutup kami akan bertindak lebih baik. Kami bersetuju dengan pihak pembangkang pembuka dekatang isu-isu yang mereka telah berceritakan kepada kita berkenaan apa yang masalah sebenar dalam isu-isu jurang pencapaian ini. Di pihak pembukaan penutup, kami akan tunjukkan kepada anda bagaimana kalau cadangan ini diterima sebenarnya ia akan lebih memberikan kesan kepada pelajar-pelajar kita dan akhirnya kualiti pendidikan kita ini akan lebih um, akan jatuh ataupun rendah. Kujahan pertama saya akan ceritakan kepada anda yang mana mekanisme ini akhirnya jika kita terima ia akan mewujudkan zon selesa yang berpotensi merencakkan perkembangan pelajar. Baiklah warga Dewan, apakah keadaan kita sekarang? Dalam pendidikan kita, kita ada murid di luar bandar dan juga murid bandar yang mana kita harus akui masalah-masalah seperti infrastruktur dan sebagainya perkara ini berlaku. Disebabkan itu secara amnya penilaian terhadap murid-murid di bandar ini lebih tinggi daripada murid-murid di luar bandar dan disebabkan perkara inilah mewujudkan jurang. Jadi apa yang akan jadi kalau kita letakkan status standard minimum kepada murid bandar dan juga murid luar bandar. Perkara ini akan mewujudkan satu keadaan di mana pelajar-pelajar dan guru-guru ini akan berada di dalam satu zon selesa. Maksudnya di bandar sekolah berprestasi tinggi pun ha, tak takpelah cukup anda sekadar 3M kita boleh teruskan pengajar kita. Dan keadaan-keadaan zon selesa ini, apakah akhirnya akan memberi kesan kepada pendidikan negara kita? Perkara ini In akan merencatkan mereka untuk mengembangkan lagi potensi pendidikan mereka. Dan akhirnya, kualiti pendidikan yang kita nak harapkan daripada sistem kita ada sekarang ini tidak akan tercapai. Sebab apa? Standard yang kita letakkan ini terlalu rendah, maka mereka tidak ada satu sense of urgency dengan izin tuan daripada tua untuk meningkatkan kualiti pendidikan di bandar dan juga luar bandar. Dan akhirnya situasi jurang antara masyarakat bandar dan luar bandar ini akan semakin melibar dan akhirnya kualiti pendidikan itu sendiri akan semakin rendah. Hujah yang kedua, saya akan ceritakan kepada anda bagaimana kita, jika kita terima cadangan ini ia akan lagi merendahkan kualiti pendidikan kita. Warga Dewan, kualiti pendidikan yang kita ada sekarang ini sudah cukup bagus. Di mana kejayaan-kejayaan yang kita dapat cipta daripada standard yang kita ada sekarang ini telah membuahkan hasil yang kita sendiri dapat lihat sekarang. Tapi dengan penerimaan cadangan ini, akhirnya kualiti terhadap pendidikan yang kita mahukan dalam anak-anak kita, ilmu-ilmu yang kita mahu mereka dapat daripada kurikulum kita ada sekarang, kita sudah tidak kisah kerana apa? Tahap ataupun standard yang rendah inilah yang akhirnya kita yang merendahkan pendidikan negara kita bagaimana kita ingin bersaing dengan negara-negara luar jika kita tidak ingin meletakkan membawa diri kita ke hadapan untuk meningkatkan kualiti pendidikan kita. Maka saya mohon untuk terus membangkang. Assalamualaikum. Terima kasih. Uh, terima kasih yang berhormat ahli pembangkang sidang dewan yang dimulakan Dewan pada sesi kali ini pasti akan lebih panas lagi dengan bidasan daripada kedua-dua belah pihak Dengan ini saya menjemput yang berhormat kerajaan untuk mempertahankan hujah-hujahnya dipersilakan Cuba suara boleh dengar ke? Okey jelas Tuan-tuan dan puan-puan sekalian terus respon kepada pembawaan kes di meja pembangkang tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Pada hari ini selaku whip di pihak kerajaan saya suka untuk terus respon kepada pembawaan kes di pembangkang penutup terlebih dahulu tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Pertama sekali saya ingin tegur berkaitan tentang lanjutan mereka tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Pada hari ini Datuk di Pembangkang Penutup pada hari ini menyatakan bahawa lanjutan mereka adalah memberi kesan kepada pelajar tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian pertama sekali saya boleh katakan mereka ini tidak ada lanjutan sebab kalau kita dengar baik-baik di pembangkang khususnya telah pun bercerita Berceritakan kepada kita bagaimana apa kesannya sekiranya kita menentukan standard minimum keberhasilan murid ini tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Itu yang pertama. Yang kedua, saya boleh katakan pembuktian mereka tidak pun menyeluruh tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian seperti contohnya di dalam bujah pertama pembangkang politik yang bercerita tentang ia akan mewujudkan zon selesa tuan-tuan dan puan-puan -tuan tuan -tuan sekalian. Pertikaian logik saya di saat pelajar-pelajar luar bandar kita bertungkus lumus untuk menuntut ilmu apa? Bagaimana anda ingin membuktikan bahawa mereka sedang berada di dalam zon selesa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kedua, di dalam hujah beliau juga mengatakan bahawa oh, sekolah SBP ini kalau kita letakkan standard minimum terus gagal tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang berhormat, hormat, anda perlu faham. Sekolah-sekolah seperti contohnya sekolah SDP ini memang maklamannya untuk mengejar kualiti pendidikan yang bagus tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi apa logik di perwakilan anda? Tiba-tiba kalau ada standar minimum terus prestasi prestasi sekolah-sekolah ini menurun tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Itu hujah pertama. Hujah kedua di pembangkang penutup yang bercerita tentang yang akan merendahkan kualiti pendidikan kita tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian dengan beliau katakan oh pendidikan kita sudah bagus. Pertama sekali ini puja yang menafikan status quo sebab seawal pembentangan kes di kerajaan nyatakan bahawa oh kita ada jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar yang semakin melebah tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian maka saya boleh katakan untuk dan puja kedua ini kita boleh tolaklah tepi dewan tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian di akhirnya saya boleh katakan di pembangkang penutup pada hari ini mereka tidak berjaya pun untuk membuktikan ataupun membukti ataupun membangkang usul perdebatan pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Baik, sebelum bergerak kepada pembidasan kes dan menunjuk pertikaian oleh pembangkang pembuka sesi le satu, Datuk penutup. Ayung. Jadi yang berhormat setujulah dengan cadangan 3M ni kita boleh selesaikan isu peranti dan fasiliti. Terima kasih yang, ber yang berhormat Debatnya pada hari ini adalah Kita ingin menilai Sama ada dengan kita menentukan Standard minimum keberhasilan murid Dalam PDPR ini, boleh ataupun tidak Kita merapatkan jurang pencapaian Murid bandar dan luar bandar Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Di saat anda mempersoalkan tentang mekanisme Maksudnya anda sebenarnya sudah bersedia lah. Cuma kita menggunakan mekanisme yang berlainan Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Baik selesai menjawab izin laluan Bergerak kepada pembidasan konsep Pembangkang pembuka, saya boleh rumuskan Kes di pembangkang pembuka pada hari ni Mereka tampil dengan, oh kita ada masalah lain tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian menjadi faktor kepada berlaku jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar. Yang berhormat, ya saya setuju. Banyak faktor-faktor lain yang memberi kesan kepada jurang pencapaian murid bandar dan luar bandar ini tuan-tuan dan puan-puan. -tuan. Tapi pada hari ini debatnya adalah dalam keadaan kita ada jurang, adakah dengan kita meletakkan standard minimum ini boleh ataupun tidak kita merapatkan jurang itu tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Itu sahaja debatnya. Baiklah, di hujah satu pembangkang pembuka di mana mereka bercerita, oh kita ada masalah sebenar. Masalah sebenar yang ditampilkan, oh ada masalah kemiskinan tuan-tuan dan puan-puan sekalian mereka katakan, oh pelajar tidak ada capai internet, tidak ada alat peranti untuk menghadiri PDPR. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tahukah anda banyak sahaja usaha-usaha untuk kita meningkatkan ketercapaian internet ini? Seperti contohnya syarikat Telekom Malaysia yang telah menambah 28 pencawang elektrik di kawasan-kawasan pedalaman seperti Sabah dan Sarawak dan perkara ini memberi kesan kepada penglibatan pelajar luar bandar dalam PTPR iaitu kehadiran sebanyak 60% tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Perkara kedua, perkara ini lebih bermasalah di mana ketua pembangkang menyatakan alternatif beliau dalam menjawab masalah kemiskinan ini Oh, kita buat kerjasama dengan kementerian, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Yang berhormat, saya ingin bertanyakan pada anda. Pada masa awal, anda tidak pernah nafikan cadangan untuk menentukan standar minimum ini menjawab ataupun tidak kepada masalah yang anda sendiri tampilkan pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Dan yang kedua, bagaimana dengan ada kerjasama, terus jawab jurang terus jawab kepada masalah jurang pencapaian bandar dan luar bandar ini mereka langsung tidak pun Men merungkaikan secara lanjut perkara ini tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Baik, Hujah ketiga di pembangkang pepuka bercerita tentang oh kita ada perbezaan persekitaran bandar dan luar bandar. Dan di bandar, oh ada banyak komputer. Di luar bandar, tidak banyak komputer tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Pertama sekali, saya boleh katakan ini adalah hujah status quo oh, tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Itulah keadaan semasa tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian. Tapi sepatutnya apa yang mereka tunjukkan adalah bagaimana dengan cadangan kita menentukan standard minimum ini, ia akan menggagalkan kita untuk merapat kan jurang tuan-tuan dan puan-puan sekalian di akhirnya saya boleh katakan di pembangkang pembuka tidak berjaya untuk membangkang usul yang telah pun diutarakan oleh kerajaan tuan-tuan dan puan-puan sekalian kenapa kerajaan penutup pada hari ini adalah perwakilan yang paling menyumbang sebab apa kami melihat sistem pendidikan yang lebih holistik tuan-tuan dan puan-puan sekalian sebab apa kita kita ingat jurang hanya ingin untuk melihat beza bandar dan luar bandar Tapi kami di, di Kerajaan penutup telah tunjukkan kepada anda Kalau jurang kecil pun standard minimum tidak capai tidak baik Tapi standard yang relevan menjelaskan jurang bandar dan luar bandar Tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian dan kayu ukur untuk refleksi kelemahan kita adalah standard minimum inilah tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian bila ada kayu ukur yang relevan dan sesuai untuk dicapai barulah kita un boleh untuk merefleksi tindakan-tindakan kita ini lebih tepat dan sesuai dari segi laporan, pantauan dan tindakan dan pada akhirnya akan hasilnya kita boleh menambah baik kelemahan-kelemahan yang kita ada dalam sistem pendidikan kita tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian mohon membangkang assalamualaikum Baik terima kasih kepada yang berhormat wajib kerajaan sekarang dipersilakan baik uh, pembangkang untuk buka mikrofon anda tampil untuk mengupakan dan bidas daripada pihak pembangkang dipersilakan. Suara okay, suara dengar ke? Okay, merdu. Boleh teruskan. Lain kurang sikit kalau ada start ke apa nanti bagi tahu eh. Okay. Terima kasih warga Dewan sekalian, wakilan kerajaan, perwakilan bangkang, pembuka dan penutup dan hadirin yang sudah hadir pada hari ini. Pada hari ini, usul akan menceritakan Dewan ini akan menentukan standard minimum keberhasilan murid dalam PDPR demi merapatkan jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar yang dibentuk. Sebagai terakhir dalam perdebatan pada hari ini, saya akan menjernihkan kembali perdebatan yang dipertua. Baiklah, permasalahan yang pertama, saya akan merangkumkan pembawaan di pihak kerajaan pembuka yang menjadikan pembawaan perdebatan pada hari ini bercapah-capah yang dipertua. Yang pertam masalah pertama yang dipertua, mereka cadangkan standard untuk mereka berjaya minimum ialah pelajar sekolah hanya kuasai 3M mengira, menulis dan mengira dan mengira yang dipertua. Apabila kita lihat, apabila mereka telah mencapai 3M ini, mereka sudah boleh untuk berjaya yang dipertua tapi apabila kita merendahkan minima ini kepada Aaron dah Apakah yang akan berlaku Kepada sistem pendidikan kita Abil darjah enam, Hanyalah Okey Baiklah Boleh tiga enam saja Sudah cukup Yang dipertua Dan keduanya Bercerita tentang Kurangkan peratus subjek lulus Daripada 80% Kepada 60% Yang dipertua Saya kira peliklah Kerana ini Ialah lulus Daripada segi sekolah Ini untuk peratusan lulus Kepada siapa Murid ke Atau sekolah Yang dipertua Abil kita lihat kita sebenarnya ingin menceritakan menentukan standard minimum keberhasilan murid yang dipertua tapi mereka hanya pentingkan standard sekolah saja yang dipertua sepatutnya untuk menentukan sekarang seperti status quo sekarang menentukan kita telah untuk menentukan keberhasilan murid dalam PDPR kita telah mewajibkan subjek-subjek lulus jadi mereka sudah pun Dibantu yang dipertua Dan permasalahan yang ketiga Mereka bercerita tentang jurang pencapaian Yang ingin diceritakan dalam perdebatan hari ini Ialah masalah akses dan peranti Yang dipertua yang kita tidak dapat lihat bagaimana perkara ini dapat diselesaikan Oleh menentukan standard minimum Yang dipertua Yang, yang dipertua Sebab itulah perdebatan pada hari ini kucah-kacir kerana, kerana kerajaan membuka Gagal untuk menceritakan kepada kita dengan lebih baik Yang dipertua dan Baik, lebih baik yang dipertua. Baiklah, bergerak kepada Perdana Menteri. Kepada Perdana Menteri yang yang dipertua. Pertamanya, mereka berceritakan tentang mengelakkan putaran putaran ganas kemiskinan yang dipertua. Apabila kita telah apabila kita buat standard minimum ini, maka last kita akan menyelesaikan isu lost generation yang dipertua. Apabila mereka kata sekarang mereka hilang motivasi yang dipertua. Sedangkan faktor-faktor yang menyebabkan mereka lost generation dan hilang motivasi ini bukanlah kerana standard minimum yang dipertua. Mereka ada masalah keluarga, mereka ada masalah kewangan dan sebagainya. Tidak menyelesaikan masalah pun sekiranya kita buat standard minimum yang dipertua sekiranya mereka minimum ini sudah dapat boleh berjaya namun mereka perlu menolong keluarga-keluarga di di rumah yang dipertua. Bangunnya Datuk Timbalan Perdana, Perdana Menteri pula bercerita tentang hujahnya bercerita tentang apabila kita buat standard minimum ini, kerajaan barulah akan mengedarkan mengedarkan komputer riba yang dipertua dan mengedarkan komputer riba kepada semua yang dipertua. Inilah yang menjadi permasalahan. Kerana apa? Kerana tak kala sekarang kita sudah ada masalah-masalah ini. Kita sudah nampak tidak perlu pun menunggu standard minimum ini barulah kita akan memberi ini telah ini adalah masalah-masalah lain yang dipertua. Kerana kita kira menentukan standard ini kebahasaan murid ini adalah masalah-masalah dalam pendidikan. Bukannya bila sekarang ini pun kita lihat ramai tidak dapat akses dan sebagainya tidak perlulah untuk kita menunggu ada standard minimum barulah kita bertindak yang dipertua dan keduanya beliau bercerita tentang ibu bapa kesihan yang dipertua apabila anak mereka ada standard minimum barulah ada kesedaran kalau sebelum ni tak dapat A tak dapat apa, -apa tak kisah sebab apa sebab tak ada standard minimum yang diberitahu itulah fahaman di pihak kerajaan yang diberitahu. sedangkan perkara ini bukanlah menjadi titik berat kerana itulah kesedaran ibu bapa sendiri untuk men untuk mendidik anak mereka yang dipertua sebelum saya masuk kepada kerajaan penutup silakan satu Yang Mohd kalau tahap minimum ini tidak dilepasi sebab kita tak tahu sebab standard minimum ini tak relevan untuk dicapai itu baik atau tidak? Yang dipertua Perkara inilah yang menjadi masalah dalam pihak kerajaan yang dipertua. Kerana apa? Apabila kita melihat pembawakan di, di pihak kerajaan penutup, mereka mahu menyamaratakan standard minimum keberhasilan ini antara luar, antara bandar dan luar bandar yang akan menjadikan kita merencatkan perkembangan pelajar yang dipertua yang saya akan bidas sebentar saja nanti. Baiklah bangunnya. Datuk Izwan bercerita tentang ini akan menjadi yang kayu ukur yang lebih baik terhadap pendidikan. Sedangkan sekiranya kita mahu mengangkat kualiti pendidikan, maka kita perlulah perkasakan perkasakan pendidikan kita yang dipertua. Bukan kita merendah-rendahkan pendidikan yang dipertua. Bila kita lihat sebenarnya bila kita rendahkan standard minima standard minimum ini ia tidak menyelesaikan pun jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar. Saya beri satu contoh mudah. Sekiranya budak bandar mendapat pointer 3.5 dan bila luar bandar mendapat 2.5 tetapi dia punya standard minimum ialah 2.5. Adakah adakah jurang pendekat adakah jurang antara mereka sama? Tidak yang dipertua. Masih satu masih banyak yang dipertua. Tidak menyelesaikan apa-apa masalah yang dipertua. Inilah yang menjadi permasalahan di pihak kerajaan penutup yang dipertua. Dan yang keduanya pula bercerita bahawa apabila kita sudahlah ada standard minimum ini, barulah kita ada laporan dan sebagainya. Barulah kita boleh bertindak yang dipertua. Saya kira sekarang ini masih kita sudah ada standard yang baik dan sudah dan ada juga laporan-laporan yang kita boleh teliti untuk kita melakukan mengambil tindakan susulan yang diperlukan. Tidak perlulah kita tunggu standard minimum barulah kita nak ambil tindakan yang diperlukan. Rangkumannya pihak pembangkang penutup lebih menjawab perdebatan pada hari ini kerana kami telah tunjukkan menunjukkan bahawa ia menentukan stadium minimum kebasal murid ini akan mewujudkan zon yang selesa yang mempotensi merencatkan perkembangan pelajar dan kedua akan merendahkan kualiti pendidikan kita. Oleh itu sebab itulah pihak dewan perlu bersebulat suara menolak usul pada hari ini dan kita juga lihat pihak kerajaan tidak menyumbang dalam Perdebatan hari ini kerana apa? Perkara yang mereka cadangkan itu tidak dapat merapatkan jurang pencapaian murid bandar dengan luar bandar yang menjadi matlamat agung dalam perdebatan pada hari ini. Maka saya terus membangkang. Assalamualaikum. Alhamdulillah di bahagian pihak kerajaan rancak di bahagian pihak pembangkang juga rancak dengan berakhirnya ucapan daripada YB wak pembangkang tadi maka tamatlah sudah ucapan dari kedua-dua belah pihak oleh yang demikian dewan ditangguhkan sementara untuk memberi laluan kepada para hakim untuk berbincang para hakim dijemput ke bilik bincangan hakim pautan boleh uh, didapati di link description uh, war group hakim untuk para peserta uh, anda diminta untuk kekal dalam sidang ni sementara menunggu sesi komen dan juga pengumuman keputusan dari pihak hakim sekian terima kasih ada you few few ni la O LPG pun U Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam ada Uh, selamat petang buat semua. Semua dah ada ke? Ya, ada masih ada lagi. <laughs> okay. Lamanya bincang ya Allah. <laughs> Zanna, Amir Izwan, Khairul Amirin, Ainul dan Ar oh, Arif dengan Ashraf dah berada bersama. Hmm. Juri tak sepakat tapi hmm. Final oh, dah ada ke? Saya akan bagi keputusan terus dan saya akan memberi justifikasi. Saya akan memberi sebab kenapa saya membuat keputusan sedemikian rupa kerana saya merasakan uh, keputusan ini uh, menggambarkan kefahaman kamu tentang debat BP dan kefahaman kamu tentang usul dan bagaimana kamu boleh improve lah untuk masa akan datang. Masalah paling utama dalam debat ini adalah penghujahan sehingga saya meletakkan pembangkang pembuka nombor satu IPG KIA nombor dua UMA nombor tiga UITM dan nombor empat CFS apa yang menyebabkan IPG lebih baik dalam perdebatan hari ini kalau kamu uh, Singkap Apa yang cuba dibuktikan oleh setiap pembuktian adalah Saya boleh gambarkan Opening government dan closing government Cuba membuktikan Kenapa kita perlu merapatkan jurang Kenapa merapatkan jurang itu penting And how standard minimum ini mampu untuk merapatkan jurang tersebut Masalah utama kepada OG Closing government adalah apabila pembuktian kamu tidak pernah pun menggambarkan kenapa merapatkan jurang itu penting and how standard minimum ini mampu dicapai melalui kaedah ini. Setelah so, itu saya merasakan perkara ini tidak dibuktikan dengan baik. Apa yang membezakan CFS dengan UITM adalah, nanti saya akan beritahu kemudian, dan kenapa IPG no. 1, approach IPG adalah membawa tentang kenapa kita tak akan dapat merapatkan jurang dengan situasi semasa. Sebab so, itulah kalau kita letak minimum standard pun dengan, dengan keadaan situasi semasa iaitu sosio ekonomi yang berbeza, jurang ekonomi yang berbeza, maka kita tak akan capai perkara tersebut. Minta maaf, saya merasakan WIP kerajaan tidak menyentuh kes kerajaan pembang pembangkang, pembuka dengan baik sehingga menyebabkan apa yang dibawa oleh pembangkang hari ini masih lagi stand dan diterima. Okay. Amirul Izwan apa yang lebih baik, apa yang baiknya kat Amirul Izzuan dalam debat ini adalah saya memuji effort Amirul Izzuan untuk menceritakan balik kepada kita semua apa kepentingan minimum standard yang tidak dijelaskan dengan baik oleh CFS UIUM. UI Kenapa saya meletakkan CFS UIUM nombor 4 Pertama, tidak menjelaskan dengan lebih baik apakah kepentingan minimum standard. Kedua, saya rasa pendefinisian merapatkan jurang luar bandar dan bandar itu sangat pelik dan perkara ini telah pun diangkat oleh Ashraf uh, iaitu yang atas puncak alam iaitu kalau kita dengar balik dan siapa yang mencatat merapatkan jurang proses diganggu sebab akses peranti dan fasiliti. Ish. Maksudnya adakah jurang ni adalah disebabkan oleh akses ke? Adakah jurang ni adalah tentang kefahaman ke? Adakah jurang ni adalah tentang membaca dan sebagainya? Sebab itulah timbul soalan-soalan daripada Ashraf tentang 3M Apa kaitan 3M dengan peranti dan fasiliti Adakah apabila kita bagi peranti dan fasiliti 3M mampu dicapai Ataupun adakah apabila 3M dicapai Peranti dan fasiliti mampu untuk kita uh, tingkatkan So apabila perkara-perkara tentang pendefinisian ini dikabur Di perwakilan pihak kerajaan pembuka Saya merasakan di akhirnya korang bergelut Untuk bercerita tentang Akhirnya ada tindakan-tindakan susulan Yang tindakan-tindakan susulan ini adakah tidak pernah dilakukan dalam keadaan semasa Sebab hujah-hujah kamu tentang 13,000 laptop dan sebagainya Itu ditunjukkan dan itu telah dilaksanakan sebelum kita menetapkan minimum standard Maksudnya konteks tindakan susulan korang ini tidak pernah pun Selari dengan minimum standard yang kamu baru nak gubalkan Dan perkara ini juga lah yang dianalisis oleh baik oleh AFIF Afiq adalah pendebat terbaik dalam perdebatan saya dengan timbalan ketua hakim memberi. Kenapa? Pertama, penghujahan yang lengkap dan tidak jauh dan mempunyai rangkaian yang baik antara satu hujah ke satu hujah dan ada beberapa pertikaian yang baik. Contoh, US mempunyai fasiliti yang lebih baik daripada Sweden, tetapi kenapa jurang pendidikan US dan Sweden lain? Kenapa US punya pendidikan tidak baik sebaik Sweden? So. Perkara ini pun tidak dijawab oleh Izzuan dan tidak dijawab oleh Zanah dalam sesi kamu tadi So ada beberapa perkara, -perkara yang menyebabkan kes AFIF, kes uh, IPGKI uh, stand Tapi uh, unggulnya adalah disebabkan oleh pembuktian yang lebih baik Kenapa saya merasakan pembuktian UM tidak baik uh, Dan pembuktian ketiga-tiga yang lain kurang baik berbanding IPGKI Soalan yang diangkat oleh Ashraf sangat baik Tetapi disebabkan oleh pembuktian yang menyebabkan saya meletakkan UITM Puncak Alam Nombor 3 Apa yang membezakan UM dengan UITM Puncak Alam eh? Saya hargai cubaan Izzuan untuk membuat lanjutan Tentang dan saya juga hargai eh, kedua-dua pasukan uh, Lanjutan tidak menggunakan helah uh, Mereka tidak ada lanjutan, mereka tidak ada lanjutan which is walaupun ada lanjutan orang pendebat still guna that argument. Saya pun tak faham kenapa tapi saya hargai that daripada korang dua korang boleh mencerap kes dengan baik. Cuma apa yang dibuat oleh Izzuan adalah kayu ukur keberhasilan lebih berkualiti. Soalan pertama keadaan lebih berkualiti yang mana dijelaskan dalam hujah. Menanda aras bahaya. Akan ada tindakan khusus. Akan ada refleksi kaedah pedagogi. Kaedah pedagogi kita tahu. Kayu ukur tahap minima, minima mana yang tidak lepas. Dan kamu hendak bercerita tentang dan sambung kes daripada kerajaan pembuka. Okey apa masalahlah hujah ini? Theoretical framework dia ada. Tapi theoretical framework ini tidak disupport dan tidak disokong dengan Contoh dan isu-isu kepada uh, latar belakang negara-negara yang pernah buat ke dan sebagainya Dan kenapa perkara ini stand Sebab ini perkara pertama yang Ashraf uh, serang Apa beza refleksi ini dengan refleksi uh, standard semasa Seolah-olah izuan faham standard minimum tidak wujud dalam keadaan semasa Tetapi CFS IIUM meletakkan standard minimum sekarang adalah tentang band 5 Tentang 60% Adakah dengan 60% tersebut, band 5 tersebut apabila sekolah biasa tak capai Tidak akan ada refleksologi? Tidak ada refleksi? Adakah apabila tak capai band 5, adakah apabila tak capai 60% tersebut Tidak akan ada tindakan khusus? Dan perkara itu ditinggalkan oleh Zannah dan tidak pernah diceritakan dengan baik Apakah yang membezakan tindakan khusus dan juga kaedah refleksologi Kaedah pedagogi with your new mechanism dengan mekanism sekarang Perkara ini Ashraf dah highlight daripada awal sampai lah Arif bawa dalam web government. Ah uh, sebab itu tapi kenapa UM still nombor 2 berbanding UiTM Puncak Alam? Approach UiTM Puncak Alam agak bahaya. Uh, saya saya appreciate dan saya rasa approach ni adalah agak baik sebenarnya. Cuma macam saya katakan adalah UiTM Puncak Alam ada isu tapi tidak ada framework dan tidak ada pembuktian. Apa isunya? Uh, Puncak Alam very membawa uh, pendekatan radikal iaitu mereka mahu kita percaya kita tidak mahu merapatkan jurang dengan approach ini sebab kalau kita merapatkan jurang dengan approach ini ia akan menjejaskan sistem pendidikan as a whole which is radikal lah sebab UiTM pun dan uh, apa yang saya boleh uh, apa Arif mungkin ketiga we kamu kena simpulkan balik. Dalam debat ni, bukan kami tak nak rapatkan jurang langsung pun. Kami nak rapatkan jurang. Dan sekalipun usul ini ada demi merapatkan jurang, kami percaya demi merapatkan jurang ini perlu menggunakan approach ini ataupun tidak. Kami kata tak perlu guna approach ni. Sebab nanti yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Kita rapatkan jurang, akhirnya sistem dan kualiti pendidikan kita bermasalah. Sebab itu, kita tak mahu, kita setuju jurang perlu dirapatkan. Tetapi bukan dengan approach ini. Sebab itu adalah you punya stand. Apa yang saya faham? Cuma masalahnya adalah pertama, apakah aspek kelemahan pendidikan yang akan berlaku? Apakah uh, sistem pendidikan yang akan terjejas yang akan berlaku tidak pernah diceritakan dengan dengan lebih baik oleh Asyar dalam perdebatan? Tidak ada satu framework tentang apa yang akan berlaku dengan you punya andaian mudah kamu. So bila dia tidak disupport dengan theoretical framework dan juga Pembuktian saya merasakan sekurang-kurangnya UM ada satu teori, theoretical framework yang dia merasakan Perkara ini boleh dilaksanakan dan mampu untuk mencapai jurang At least UM percaya kita mampu capai jurang You percaya capai jurang tetap akan ada masalah Cuma you tak membuktikan masalah apa yang you pening sangat Sampai you tak nak buat Adakah apa masalahnya Adakah kemiskinan akan jadi lebih ganas Adakah orang tidak uh, drop out akan makin bertambah Adakah perkara perkara itu yang kena, you kena highlight? Apa bila sistem pendidikan dilecehkan, motivasi orang luar bandar untuk masuk Teritori pendidikan lebih tak nak, lebih-lebih ke belakang. So benda tu yang you kena exaggerate dalam debat ni, yang you tidak exaggerate dalam debat ni. Sebab itu, saya agak pelik, saya merasakan usul oh, so ini adalah tentang helah. Kenapa helah? Dalam PDPR, kita percaya akan ada golongan yang tidak bernasib baik, contoh golongan luar bandar, yang mana mereka tidak ada peranti, tidak akses dan tapi mereka masih perlu compete dengan standard kurikulum. Nak masuk universiti kena 8A. Nak dapat A kena 80. Mungkin itu standard semasa. Jadi kita meletakkan helah macam apa? Kalau kamu belajar bukan, tak bukan belum dia macam ada bell. Kalau orang yang buat soalan pendidikan apa dia kena ada uh, orang yang buat soalan peperiksaan dia, dia kena ikut uh, graph bell tu. Saya tak tahu apa nama graph bell tu. Which is dia tak boleh susah sangat, dia tak boleh senang sangat. Dia perlu ada Uh, minimum susah senang dan sebagainya supaya dia macam kalau metrik sebab saya buat metrik contoh kalau time tu ramai sangat dapat markah 50 so dia terpaksa turunkan 50 dah A uh, so adakah itu standard minimum yang nak dicapai sebab kepentingannya adalah betul bandar boleh capai 80 untuk A, B, C, dan D dan akhirnya mereka lah antara golongan-golongan yang mampu untuk masuk universiti bila masuk universiti ni lah yang akhirnya mampu untuk mengubah mereka yang berlaku luar bandar, adalah sebelum ini pun mereka struggle untuk capai that path dan mereka struggle untuk masuk universiti dan akhirnya ia menyebabkan motivasi mereka untuk mengubah keluarga membandang skop kehidupan dengan lebih baik so dia menjejaskan dia, dia menyebabkan kemiskinan itu diwarisi dari satu generasi ke satu generasi yang baik dan bahkan dalam keadaan pdpr dalam keadaan coronavirus dia akan bertambah buruk gap dia akan makin bertambah sebab itulah kita perlu meletakkan satu helah yang bahawa kedua-duanya boleh mendapatkan opportunity opportunity ataupun peluang untuk mendapatkan pendidikan ataupun akses pendidikan yang lebih baik akses untuk mengubah kehidupan yang lebih baik saya rasa itu antara approach yang boleh kerajaan bawa untuk memberatkan kenapa kita terpaksa untuk merendah-rendahkan memang orang cakap kenapa 3M kenapa 60% tapi itulah yang kita perlu buat supaya kalau dulu kita boleh nampak mungkin ada orang asli boleh masuk UITM sebab uh, Dulu dia orang boleh pergi sekolah. Cikgu-cikgu still boleh buat kelas tambahan uh, Lepas sekolah. Tapi bila ada PDPR ni macam cikgu-cikgu nak buat kelas tambahan Budak-budak pun tak ada komputer dan laptop So akhirnya approach, di akhirnya kita perlu menggunakan perkara ini Merendahkan markah ke dan sebagainya Sebab itulah antara cara yang boleh kita capai uh, Bantu mereka untuk mereka sambung pengajian dan sebagainya So bila tidak dihad dan Sesimpulan mudahnya apa yang kerajaan buktikan you tunjuk masalah kemiskinan dan sebagainya tapi bagaimana masalah ini berpunca daripada curang maknanya ia berpunca daripada masalah orang luar bandar dan sebagainya so bila that thing missing satu kita tak boleh nak kita boleh meng, me, me, saya merasakan pembuktian L iaitu opening opposition opening government uh, gov uh, closing government dan closing uh, opposition bermasalah dan tidak berkait antara satu sama lain. You campak-campak-campak-campak you punya analisis, you punya framework yang tidak akhirnya ada satu uh, support. Jadi itu sahaja dari saya. Saya ulang sekali lagi. Nombor satu IPG Ipoh kot. Saya pun tak ada IPG uh, opening opposition. Nombor dua UM. Nombor tiga punca, ah, UITM Puncak Alam Keempat CFS IIUM Sekian sahaja dari saya Sorry ambil masa yang lama untuk komen dan bincang keputusan Okay sorry semua Sekian sahaja Assalamualaikum Dan selamat untuk ya, Terima kasih untuk next. Eh, Dengan mengumumkan keputusan sebentar tadi Maka berakhirlah pendidikan bagi sidang 12 pusingan 3 Debat terbuka Sekian terima kasih Terima kasih semua sama